lagi jatuh lagi kan. Gitu. Tak larat lari sana. Kaki pun hancur ni sana. Oh, ada bicycle lah kan. Hey, slow sikit dek. Langgar orang lah. Masalah ni main basikal tempat jogging ni. Jangan selanggar dengan basikal lah sana. Laju saran. Tak boleh kejar. Okay, cikgu masak sikit. Tergi-hergi. Haji sikit. Haji sikit. Haji sikit. Haji sikit. Bagi anda sikit. Bagi penjamin keindahan. Dan sama. Berarti salah. Dengan pasal singkat. Sekejap mancik. Haji. Haji. Penat. Duduk-duduk lah tu ni. Bangunan baru raut yang akan dibuka. Nanti kita bagi belanja terbang drone. Kita nak terbang nasi. Sakit tak? Mana dia lagak nak kopok-kopok. Kopok laju. Sampai dekat signboard ni dah sampai 240 langkah sebelah galeri. Oh, galeri sebelah lah sebab apa? Baru sebelah galeri sampai berapa banyak galeri. Ah, berapa kali nak ronda ni guys. Mati kita. Tak boleh. Kaki tak boleh. Tinggal dia. Kita pecut. Pecut kaki. Abang Abby kita daripada KKK World Gym. Itu dia peserta pertama dari KKK World Gym. Mantap Abang Abby kita. Begitu pantas masa capaian beliau. Sehingga memecah rekod. Nah, pada kali ini.